tanggung hiasan. Ye, buat tanggung. Ye, ampau. Ye. Kita nak buat tanglung ah. Ni tanglung ah. Okey, kita buat tanglung. Memerlukan ini 4. Okey, 4. So nanti dia akan jadi macam ni. Cikgu. Alright. Cikgu. Yeay. Alright. Jom. Zaf, zaf, zaf. Okey. Okey. Cikgu nanti. Ah, cepat ikut, ikut. Laju, laju. Nanti dia sampai semua. Ah, nanti dulu jap. One by one. Mau sama-sama. Yes, yes. Okay. So ini. Deko, deko. Ya. Yeah. So 4. So ini. Empat. Empat. Ha. Empat ini. Empat. Macam buat roket lah. Nanti eh. Laju. Cepat. Cepat. Okay, ini. So ini. Eh, buatlah sekejap je. Ni. Sudah ini. Lipat sini. Lipat sini. Ini. Ini. Cikgu, cawasing, Seth. Okey, ini. Lepas buka. Sini. Sini. Ini. Jayu, jayu. So, ada ini. Ada ini. So, ini. Tengok, anti. Ini, okay, ini. Okay, so sudah. Ini, lipat sini. Lipat sini. So ini. Mama, cikgu sah. Ini, tekan sini. Tengok. Ah. Ini dua saja balik. Ini. Saya cuma itu balik. Baru satu. So. Salah dia. Okay. Salah dia. Sekejap, sekejap. Sudah dapat ini baru tolak. Okay. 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 Ini okay. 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 Ini okay. Yo, kata baru buka. Cao, ni kau ikut tu sih. Ni kau ikut tu sih, papa. Kereta ini keras ah. Cao, share dia. Ini nombor 3. Nombor 3. Laju, laju, laju. Laju. Laju, laju, laju. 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 Nombor 3, nombor 4. Nombor 4? Oh. Ya, lu tengok. Cikgu! Tonton-tonton. Cikgu, siapa ni? Cikgu. Cikgu, ini kan?
Okay. So sila na yung scary. A bat. So ini, ini. Sama. Sini. Ini. Ini. Sini. Sini. Yes. Okay. Stabler. Ini. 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 Stabler. Sekejap. Ini. Memori cikgu tak banyak lah. Hari Rabu cikgu mau ambil gambar video lagi. Ha. So kena save video lah. Tak mau. Cikgu ini saya bang. Cikgu. Yeah. Hmm. Yeah, 我的, 我的. Leh. Ini tanya tanya dia cincin. Apa? So, so cikgu, yeah, cikgu you yeah, yeah, nak makan, yeah. Cikgu, cuy cuy, kau ini cora kelakon. Tak elok ah. Dah, tutup.